TV, KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya. Wani Keri, apa khabar anda semua? Wani, Wani harap anda semua sehat, berlaka, jaga diri di rumah, sentiasa patuh pada SOP. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okay? Alright. Untuk subjek hari ini, kita akan belajar satu subjek yang sangat penting untuk kita kuasai. merupakan bahasa ibunda kita. Dan hari ini kita akan sama-sama belajar subjek bahasa Melayu. Kalau nak tahu apa yang akan kita fokuskan hari ini, kita nak tengok dulu lah profil guru kita hari ini jom kita saksikan Sampai jaya Jaya dengan Usaha ha, Itu dia permata Kata yang dipilih oleh cikgu Jemputan kita hari ini Cikgu Rohaiza Apa khabar cikgu Assalamualaikum Assalamualaikum Awak ada apa khabar Alhamdulillah. Saya sihat Alhamdulillah Macam inilah rupa dia cikgu <laughs> Cantik kejadiannya tu ha, Cikgu pun cantik juga Serbu merah hari ini Kita nak ucapkan selamat datang ke road to success SPM 2021 Dan cikgu mungkin uh, Cikgu boleh uh, memberi sedikit ringkasan Mengenai apa apa subjek, kita tahu bahasa Melayu tapi apa fokus kita hari ini, Cikgu? Baiklah, Wani. Sebenarnya saya dah sediakan uh, dua rangkap pantun hmm. untuk menerangkan tentang uh, apakah fokus pengajaran saya pada hari ini. Boleh okay. dengar, ya? Boleh, Cikgu. Okay. Silakan. Tapi kena buat kertas. Boleh, tak ada masalah, Cikgu. Awal bismillah bermula acara. Disusun gambar penambah aktiviti. Hmm. Berkongsi ilmu. Wadah bicara. Tema lima. Memacu produktiviti. Nah, itu tema dalam buku teks. Baik saya tambah lagi satu rangkap. Boleh berkonsi ilmu wadah bicara. Tema lima memacu produktiviti dikaitkan pula petikan sastra teknik menjawab kita berkongsi. Itu dia. Ha, special hari ini kita punya ringkasan ini diberikan oleh Cikgu Ruhaiza. Okey, kita dah tahu dah apa yang kita akan belajar. Tapi sebelum kita teruskan, Wadi nak ajak Cikgu untuk kita sama-sama pergi ke meja istimewa Cikgu di sini. Baik. kerana apa? Kita akan membuat sanitasi. Wadi akan minta Cikgu untuk pakai hand sanitizer ni untuk kita sama-sama. Ha, ambil langkah berjaga-jaga sepanjang program ini, Cikgu. Okey. Ah, sanitize pun dah pakai dan pelitup muka kita akan pakai sepanjang program ini juga ya Cikgu. Untuk keselamatan. Alright. Betul. Sekarang kita nak perkenalkan para pelajar yang akan bersama-sama dengan kita selama satu jam ini dari tiga buah sekolah yang berbeza. Jom kita persilakan pelajar dari SMK Pujong Perdana, SMK Damansara Jaya dan SK Bandar Utama Damansara 3. Assalamualaikum, apa khabar semua? Sehat? Okey, boleh ambil mic tu. Cakap hai. Ah. Hai. Semua sehat dia. Hai. Alhamdulillah. Ini dia. Pelajar. Kita ada empat orang pelajar dari sekolah cikgu. Dan ya. dua lagi pelajar dari sekolah yang berbeza. Jadi sekarang ini kita nak minta mereka perkenalkan diri mereka. Dan juga bagi tahu dari sekolah mana. Jom kita nak mulakan dengan Nurul Alia. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Alia Haifa dari Sekolah Menengah, uh, Sekolah Kepentuan Menengah Kecuan Perdana. Oh, Okey, seterusnya so, kita nak minta Haziq. Hai, uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya dari Sekolah SMK Kecuan Perdana. Eh, saya Haziq Aiman. Okey, faham Hazing. Nervous no tu ada. Okey, seterusnya kita nak minta Rushaidi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Rushaidi Aziz Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pucung Perdana. -hmm. Uh -huh. Baik, dan akhir sekali dari Sekolah Pucung Perdana kita minta Ameline. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Emeline Kisina Kirana dari Sekolah Menengah Kebangsaan Pucung Perdana. Alright, jom kita nak tanya Sean Karen. Selamat sejahtera. Saya Sean Karen Sarawana dan saya dari sekolah menengah kebangsaan Damansara Sarajaya. Okey, dan akhir sekali kita ada Ong. Ibu silakan. Selamat sejahtera. Saya Chiening dari sekolah SMK Bandar Utama Damansara Sarajaya 3. Itu dia Ong Tian Nian dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Kita dah perkenalkan ke semua pelajar. Ha, dan sekarang ini kita nak tanya cikgu lah. Untuk subjek ni kan, apa tips yang paling penting cikgu nak sampaikan kepada mereka semua yang sedang menonton? Membaca, berfikir, barulah menjawab. Ha ya. itu dia. Itu dia. Amalan yang patut diamalkan oleh pelajar. Mm -hmm. okay. Betul dan malah bukan pelajar sahaja ya cikgu dah habis sekolah pun ini sering membaca juga ya. untuk menimba ilmu pengetahuan kita. Betul Ali. betul. Ya, okey sekarang ini kalau anda semua dah tak sabar lagi nak belajar bahasa Melayu dan dapat teknik daripada cikgu Rohaiza apa kata kita bersama sekali dan jangan ke mana-mana kembali dalam waktu sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Saya suka subjek bahasa Melayu kerana dalam subjek ini dapat mengasah bakat saya dalam bidang penulisan. Saya mempelajari pelbagai teknik penulisan sama ada karangan, rumusan, dan pemahaman. Saya juga dapat membaca karya novel iaitu novel Lepina Adnan Wirabangsa, karya Abdul Latif bin Talib yang merupakan salah satu komponen sastra yang saya pelajari dalam bahasa Melayu. Hal ini secara tidak langsung menanam semangat cinta ke negara dalam diri saya. Saya berharap agar saya mendapat A+ nanti dalam subjek bahasa Melayu. Saya suka subjek bahasa Melayu kerana saya dapat meningkatkan pengetahuan saya dalam isu semasa yang berkaitan dengan ekonomi, sosial, politik dan semangat patriotisma melalui tema yang terdapat dalam buku teks bahasa Melayu. Selain itu, saya juga dapat mengasah kemahiran saya dalam bidang penulisan gaya sastera apabila saya membaca pelbagai genre dalam antologi Jeket Kulit Kejar dan novel Letnan Adnan Wira Bangsa. Saya juga rasa seronok belajar Bahasa Melayu dengan cikgu Bahasa Melayu saya yang sangat berpengalaman dalam subjek ini. Doakan saya mendapat keputusan yang jemelang dalam subjek Bahasa Melayu. Bahasa Melayu? Saya suka belajar Bahasa Melayu kerana banyak perkara yang dapat saya pelajari dalam Bahasa Melayu. Menulis karangan, bertutur secara bertata susila dan juga seni bahasa adalah antara perkara-perkara yang saya telah pelajari dalam Bahasa Melayu. Saya juga telah menghasilkan beberapa buah sajak yang merangkumi perkara yang berlaku di persekitaran saya. Oleh sebab itulah saya suka belajar bahasa Melayu dan berharap agar mendapat keputusan cemerlang A+ e dalam bahasa Melayu. Dide TV KPM Bertemu kembali dalam Roto Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita Puan Rohaiza Omar selaku jurulatih utama bahasa Melayu dari SMK Puchong Perdana Selangor. Baik, kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek ini dan rata-rata daripada mereka sangat gemarkan subjek ini cikgu sebenarnya. Dan dan hari ini kita nak fokus pemahaman petikan sastra. Ya, betul. Dan Wani nak tanyalah para pelajar cikgu kat rumah ni semua dah sedia ke belum ni nak ikuti pembelajaran kita hari ini? Ah, ha, kalau dah sedia, tunjuk thumbs up macam ini. Okey, ha, okay, nampaknya mereka dah bersedia. Anda di rumah pun sudah bersedia. Kalau cikgu sudah bersedia, mari kita mulakan cikgu. Wah, itu dia tanda Ah, bersedia daripada pelajar saya. Lagilah yeah. saya bersemangat. Baik, kita teruskan dia Wani. Ya. Boleh. Okey, hari ini saya akan mengajar tentang petikan sastra. Dalam petikan sastra ada cerpen, drama, puisi moden dan puisi tradisional. Sebab itulah di awal tadi saya berpantun. Oh, ha, itu dia. Itulah kaitannya. Uh -huh. Baiklah. Jadi, apa yang saya nak kaitkan di sini ialah tema lima, memacu produktiviti. Okay, saya tunjukkan gambar yang pertama. Ha, Wani mesti tahu. Ah, ha, tahu, cikgu. Ha, tapi kita tanya pelajar kita dulu. Oh, Okey, boleh. Ha, Okey. Apa yang kamu lihat dalam gambar ni? Siapa tahu ni apa? Okey, Emeline. Apa tu Emeline? Saya tahu, Cikgu. Setiap tahun, ibu saya pasti akan membeli kuih ini untuk hidangan kami sekeluarga. Nama kuih ini ialah kuih baulu. Uh, kuih baulu. Tepat sekali, yeah. Mary. Mesti peminat setia kuih baulu. Sudah <laughs> ha -ha. makan ini. Ya, ni, Okey, sedap. Baiklah, kita tanya Shianning. Shianning, pernahkah anda merasa kuih baulu, Shianning? Pernah, Cikgu. Rasa kuih baulu manis. Apabila makan rasanya seperti kek pula. Saya sangat suka makan kuih baulu. Ah, lemak berkrim, manis, sedap kuih baulu ya. Begitulah. Kita tengok pula apakah kaitan kuih baulu ni dengan tema kita memacu produktiviti. Mm -hmm. Okay, kita tengok slide seterusnya. Ah, ini jadi jenis, jenis kuih baulu lah ni. Ah, ada pelbagai perisa. Wani makan yang mana Wani? Saya selalu makan yang biasa tu cikgu. Paling sebelah kanan. Cikgu tunjuk yang pertama sekali itu. Baulu pandan coklat rice? Uh, Bukan? Tak. Baulu perisa asli Wah, yang sama perisa. dengan gambar cikgu sediakan tu. Kalau dibakar lagi sedap tuan ni. Baik kita teruskan. Baik. Pertama sekali kita nak tahu apakah maksud memacu produktiviti. Itulah tema lima. Okey. Pertama kita akan tengok dulu perkata, apa, -apa ni maksud perkataan memacu. Ada yang dah angkat tangan tadi tu? Aha. Syankar, ada ada nak tanya ke? Ha ah. Uh, uh. Saya nak jawab soalan. Wah, oh, baru dia nak tanya ini. tak jawab. Okey, silakan. Okey. Pada pendapat saya memacu ialah menunggang. Hal ini kerana saya pernah mendengar rakan saya menyebut rangkai kata memacu kuda. Oh, memacu hmm. itu ialah menunggang. Cuba kita dengar pula pendapat Uh, pelajar lain. Aha. Siapa nak bagi pendapat? Siapa ni? ada yang nak bagi Siapa pendapat? Ha, okay. Nak pendapat? Ah, okay. Cikgu, pada pendapat saya, memacu ialah mempercepat atau melajukan suatu perkara. Ah, sudah jadi ya. Melajukan atau mempercepat sesuatu perkara. Jadi Syangkaran kata tadi, menunggang sebenarnya kedua-duanya betul. Cuma dalam konteks memacu produktiviti, jawapan yang lebih tepat adalah daripada Rusyadi. Mm -hmm. Okey. Sekarang kita dah tahu maksud memacu. Kita tengok pula maksud memacu mengikut kamus Dewan Perdana. Yeah. Baik. Ah ya? ha, memacu bermaksud menggerakkan, mempercepat, melajukan ekonomi. Ha, betul lah Rusyadi cakap tadi. Yeah. Mempercepat atau melajukan. Mm -hmm. Baik. Memacu kita dah tahu maksud. Kita nak tengok pula maksud produktiviti. Ah, siapa boleh berikan cikgu maksud produktiviti? Siapa nak cuba? Okey, Haziq. Pada pendapat saya, maksud produktiviti ialah barang-barang. Hmm, ah, ha, Haziq berpendapat barang-barang. Ada pendapat lain? Okey, Syani. Izinkan saya memberi pendapat, Cikgu. Saya berpendapat bahawa keperkataan produktiviti ialah pengeluaran. Baik Pernah kita tengok luar, jawapan kan? yang sebenarnya wanil, Ya. Apakah maksud produktiviti mengikut kamus Dewan Perdana, kamus mutakhir daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. Baik betul kata ya. Shining tadi. Bagus ha, sharing bijak mantap. Ada penghasilan atau pengeluaran. Jadi memacu aktiviti memacu aktiviti bermaksud boleh mempercepatkan pengeluaran atau penghasilan. Uhum. ha, itulah saya kaitkan tadi dengan Baulu. Kita tengok slide seterusnya. Bagaimana memacu produktiviti boleh dikaitkan dengan kuih Baulu itu tadi. Okey, jom. Jom. Baik, ha, ada gambar lagi. Kita lihat tradisional vs modern. Apa yang anda nak lihat sebentar lagi? Okey, tetap kuih Baulu. Okey. Baik, ha, gambar satu gambar dua. Ha. Uh -huh. Nampak tak perbezaan antara dua gambar ni? Ya. Yeah. Ha, nampak, cuba kita Cikgu. tanya pendapat pelajar kita. Jom. Siapa nak bagi pendapat ni? Okey, Shankaran, dia persilakan. Cikgu, saya dapat melihat cara perbuatan kuih baulu yang berbeza. Gambar satu menggunakan besi pemutar dan gambar dua menggunakan mesin. Oh, hmm. ini dikatakan besi pemutar ni. Yeah. Ya. Ha, kenapa agaknya? Sebab putar. Guna tangan. Ah, putar guna tangan. Ha, cuba kita dengar pula pendapat yang lain bagaimana. Mungkin ada idea lain. Okey. Okey, kita nak tanya ini. Alia. Gambar satu ialah alat pemukul, alat pemukul telur. Saya pernah menggunakan alat ini membantu nenek saya membuat kuih bahulu. Uh, lengur juga tangan saya. Cikgu menggunakan alat ini hampir dua jam lamanya memukul telur dan Ianya amatlah susah. Oh, luahan perasaan ke tu? Okey, ya. tapi bagus tu membantu nenek tu sangat bagus satu kita kata apa satu peranan ataupun uh, sikap yang sangat mulia kan kan? Betul cikgu. Okey, baiklah. Yang ini betul lah seperti pelajar saya cakap. Baik ya, yang ini dinamakan pemukul telur yang mana manakala ini menggunakan mesin. Mesti penghasilannya pun berbeza. Ya. Baik, kita tengok pula slide seterusnya masih lagi tradisional VS modern. Mm Okey, kita tengok gambar. Gambar apa pula lepas ni? Ha, okey, gambar satu, gambar yang kedua. Ya. Ha. Masih lagi kuih baulu ni? Ya, betul. Kerana kuih baulu saja, saya nak kaitkan dengan memacu produktiviti. Aha. Okey. Baik. Apakah perbezaan antara gambar yang pertama dan gambar kedua? Okey, siapa nak cuba? Siapa nak bagi perbezaan ni? Hmm, siapa nak bagi perbezaan? Ada tak? Ha. Kalau tak ada, kita oh, kena Anil pilih lho. seorang cikgu. Ah, ha, boleh. Eh. Saya nak pilih a uh, Rushaidi. Ha, ah, Rushaidi. Silakan Rushaidi. Yeah. Ha. Kita antara gambar satu dengan gambar dua. Ya, gambar satu ni apa dia gambar, gambar, gambar satu, dua? Gambar satu menunjukkan dia missing dia masak guna kuali. Mhm. Ha, kuali. Ni kuali. Zaman ya. dua menunjukkan dia masak menggunakan mesin. Ah, mesin. Yeah. Okey, sebab kadangan okay. tadi ini bukan kuali ya. Anak murid sekalian, jadi uh -huh. dinamakan acuan tembaga. Kalau orang zaman dulu dia gunakan acuan tembaga. Acuan tembaga. Ha. Dan di atasnya diletakkan uh, sabut. Sebab itu kuih baulu zaman dahulu wangi. Uh -huh. Ha, okay. Dan lain rasanya berbanding menggunakan ketuha. Ketuha. Ha, -ha. Namun, dia. apabila dibakar dengan menggunakan cara lama, penghasilan dia bagaimana? Ha. Sedikitlah agak kan? Ya. Ha, dia kena bakar satu acuan. Katakan satu acuan ini dia dapat berapa? Ha -ha. Berbanding kita menggunakan ketuha. Sekali masuk mungkin dalam lima puluh. Betul? Malaysia banyak terus. Ha. Ya betul. Jadi dengan penggunaan teknologi moden kita dah boleh memacu produktiviti. Wei ya. Baulu, itulah kaitannya. Mhm. Uh -huh. ha. Okey, seterusnya. Baik saya nak kaitkan dengan pemahaman petikan sastra. Okey, pemahaman petikan sastra yang mana? Apabila menggunakan teknologi ...mestilah kita menggunakan tenaga manusia. Mm -hmm. Betul tak, Wani? Betul, Cikgu. Ha, mesti tak boleh bergerak sendiri, kan, Wani? Yeah. Mesti ada yang mengendalikannya. Baik, saya kaitkan dengan petikan sastra. Sebelum kita masuk pemahaman petikan sastra... ...kita tengok dahulu format soalan. Mm -hmm. Baik. Pemahaman petikan sastra termasuk dalam kertas dua. Sebab saya tanya pelajar saya... Kalau pemahaman petikan sastra masuk dalam kertas berapa? Kertas satu, cikgu. Kertas dua, ya. Kertas dua. Baik. Dalam kertas dua ni tergolong dalam bahagian B pemahaman. 35 markah. Ada petikan umum. Okey. Ada petikan umum, kita pergi balik ya. Dah terlepas dah ni sebenarnya ni. Okey, boleh ha -ha. cikgu. Kita pergi balik yang kat depan. Cikgu mungkin boleh tekan uh, back, back dekat remote tadi. Ha uh -uh. ah. Mana tak pergi tadi? Ah ni dia. Ha tu dia. Okey, macam mana boleh ke depan <laughs> sangat tu? Hilanglah surprise saya. Okey. Kemudian ada soalan 6, soalan 7, soalan 8. Dan pemahaman petikan sastra dikategorikan sebagai soalan 7. Ya. Ah cuma jumlah markahnya bergantung markah besar 35. Mm Okey, seterusnya. Ha, ah, dalam kertas dua, Kak Mani, okay, dan pelajar sekalian, kemahiran membaca sangat dititik beratkan. Mm ha, ah, sebab itu, 60% membaca, menulis 40%. Yeah. Okey, nanti kita akan tengok soalan dia bagaimana. Uhum. Baik, seterusnya. Ha, ah, terdapat dua jenis bahan. Satu petikkan bahan perosa, yang kedua bukan perosa. Wanita tahu tak bahan perosa tu apa, bukan perosa tu apa? Hmm. Hmm. Bahan yang diberikan untuk kita baca sesuatu uh, penyataan itu betul ke cikgu? Ha, nanti kita semak pelajar kita macam Aha, mana. Mungkin, mungkin kita nak tahu. pendapat mereka. Ha, Okey. Baik. Ha, siapa nak berikan jawapan? Jawapan untuk apa itu bahan perosa ha, dan bukan perosa. Apakah bukan perosa? Okey, kita nak tanya Emeline. Ha, Emeline? Saya tak pasti, Cikgu. Alamak, saya tak pasti, hmm. Cikgu. Okey. Siapa nak cuba? Siapa yang pasti? Tak apa. Cuba kalau salah tak apa. Kita belajar dari kesilapan. Hmm -mm. Kita nak tanya Ania. Saya rasa bahan prosaat ialah bahan seperti sajak, cerpen dan puisi, cikgu. Ah, oh, bahan prosaat ialah sajak, cerpen dan puisi. Dah campur tu. Hmm. Bahan prosaat ialah cerpen atau drama. Aha. Uh ah, -huh. okey. Manakala bahan bukan prosaat ialah puisi tradisional atau sajak ya. Ha begitulah ya kategorinya. Okay. Jadi semua dah jelas. Ha kena ingat tu apa yang cikgu bagi tahu tu. Ha kena ingat kan? Ha baik. Seterusnya. Ingat, simpan, tutup. Nanti semasa peperiksaan SPM buka. Buka balik. Okay, buka balik. Baik, seterusnya. Standard pembelajarannya kemahiran membaca. Ha inilah ya dan aspek seni bahasa. Baik, kita teruskan lagi. Ah okey kita tengok bentuk soalan. Kita tengok bentuk soalan. Baca bahan-bahan di bawah dengan teliti kemudian jawab soalan-soalan yang berikut menggunakan ayat anda sendiri. Ha hmm. ah, dalam arahan soalan pun dah sebut baca bahan-bahan di bawah. Bermaksud ada berapa bahan? Satu. Betul. Satu bahan. Satu bahan. Tapi di sini ditulis bahan-bahan. Bermaksud hmm. Ada lebih daripada satu. Ya, betul Wani. Bijak Wani. Okey. <laughs> baik, bahan satu. Ikrar orang muda yang ini ialah sajak. Okey, sa sajak. sajak. Okey. Ha, baik. Boleh bantu saya baca? Boleh bantu cikgu baca? Siapa nak baca Siapa ni? Siapa nak baca sajak? Wah, oh. Okey. Okay. Silakan Shani. Aduhai orang muda, bukanlah pagi ini dengan pemikiran. Ukirkan tanah lusa yang tercinta dengan berlaki kebijaksanaan. Bersama naskah keimanan, lalu kalian harus berlari, meminta cahaya sebelum kelam menerpa serta duga dan cabar senja. Anak muda dengan minda perkasa, saat melimpah fakta, gaulkan teori waspada sambil melangkah sambil berdoa biar perjuangan ke destinasi menyala obor cintanya. Baik, bahan satu ni ada sambungannya ya Mani ya. Kita ya. tengok slide seterusnya. Ah, ha, siapa nak bantu saya baca pula untuk rangkap yang ketiga dan rangkap keempat? Okey, ah. Rushaidi. Tandakan dalam takwim usiamu. Anak muda yang tabah dan berani. Ini perjalanan untuk membina wajah ...kentangnya figuratif kendiri tanpa putih mata memecik cahaya yang sakti daripada sumpah setia kepada perutiwi bukanlah segala pintu hakiki dari semua pintu dimensi dalam tingginya imajinasi ah baiklah sajak ini ditulis oleh Saudara Solihin Osman, Kanga Pelis yang saya ambil ataupun saya petik daripada Dewan Siswa Bilangan 11. 2018. Ya. Baik, kita tengok pula bahan yang kedua. Sebab pelbagai bahan. Ha, bahan yang kedua. Baik, boleh bantu cikgu bacakan bahan ini. Ha. Okey, Ameline. Hakim merancang agar tanah Pak Kadok dapat dimanfaatkan. Dia memutuskan untuk menternak ayam secara pertanian kontrak dengan sebuah syarikat besar. Syarikat ini beroperasi dan terkenal di seluruh dunia sebagai Global Chicken. Global Chicken menubuhkan cawangan di Malaysia dengan rangkaian jasa agrikultur atau nama singkatnya Raja. Hakim membuat keputusan memasuki bidang penternakan bersandarkan beberapa faktor. Dia selalu sangat mendengar para menteri dan para ekonomi berkata, pada masa sekarang ini kerajaan sangat mementingkan aktiviti pengeluaran makanan negara mesti mengeluarkan lebih banyak makanan. Baik, saya uji Baik. tentang bahan ini. Apa yang para menteri dan pakar ekonomi berkata? Ha, boleh pelajar saya jawab? Siapa nak cuba jawab? Okey, ha. cikgu pilih seorang cikgu. Nampaknya Alia tadi nak angkat tangan tadi tu. Ha, okey, silakan Alia. Para menteri berkata, pada masa sekarang ini, kerajaan mementingkan aktiviti pengeluaran makanan negara mesti mengeluarkan lebih banyak makanan. Ha, mengeluarkan lebih banyak makanan bukan mengimport makanan. Itu ada yeah. memacu produktiviti ni. Mm -hmm. Betul, Baik. Cikgu. Okey, uh. Alia dah bagi tahu uh, jawapan dia dan kita nak discuss lebih lepas ini, Cikgu. Tapi sebelum tu kita nak bagi mereka berehat lah. Ah uh, bagi mereka tarik nafas dulu, refresh balik uh, minda mereka untuk sama-sama menjawab soalan yang lain mm. lepas ini. Dan jangan ke mana-mana, anda yang di rumah kerana kita akan kembali selepas ini dalam Dr. Success SPM 20 twenty one D TV KPM Dit TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita Cikgu Rohaiza Omar dari SMK Pujung Pertana dan enam orang pelajar dari tiga sekolah yang berbeza untuk bersama-sama belajar bahasa Melayu khususnya dalam pemahaman petikan sastra. Baik Cikgu kita nak teruskan dengan perbincangan kita sebentar tadi. Baik tadi kita dah, mula, dah bincang tentang bahan yang kedua mm -hmm. tapi slide yang pertama ni mm -hmm. kita ada satu lagi, uh, sambungan untuk petikan yang ini. Mm -hmm. baik kita teruskan. Ah, baiklah. Uh, cikgu nak seorang tolong baca kan boleh? Ah. Okey, Syangkaren. Terima kasih, Syangkaren. Sejak dahulu, dia sering mendengar pidato. Tuan-tuan dan puan-puan, sebahagian besar bahan makanan rakyat kita adalah bahan makanan yang diimport. Selangkan kita ada ratusan ribu ekar tanah yang terbiar kosong dan tidak produktif. Mengapakah kita bergantung kepada beras, ikan, daging, ayam dan sayur-sayuran import? Keadaan ini akan membahayakan kita kalau terjadi sesuatu bencana. Kerajaan mengutamakan bidang pengeluaran makanan kerana ini sebuah keselamatan negara. Okay, terima kasih hmm. Syangkaran. Jadi bahan yang kedua ini saya petik daripada cerpen Kado Ayam dan Raja yang ditulis oleh sastrawan negara kita Zurina Hasan dalam antologi Jaket Kulit Kijang dari Istanbul yang dikaji oleh para pelajar tingkatan 4. Hmm. Jadi di sini kita dah ada dua bahan. Bahan yeah. yang pertama, sajak. Bahan yang kedua, cerpen. Saya tambah lagi satu bahan. Okey. Ha, sebab bahan-bahan tak ditentukan satu atau ditentukan sama ada dua atau tiga. bergantung pada kehendak soalan ataupun bahan yang diberikan. Baik, kita teruskan. Ha, bahan yang ketiga. Gurindam Tonggak 12. Ha, siapakah yang nak membantu cikgu untuk bergurindam? Siapa nak? Okey, Alia. Silakan. Gurindam Tonggak 12. Hendak pandai menghargai masa Jangan dinanti esok lusa ketekunan akan membawa kejayaan kegigihan bekerja dengan keupayaan wajah ceria keseronokan bekerja usah berduka bermuram durja hidup dalam kemuliaan kesederhanaan bertindak dengan penuh kebijaksanaan ketinggian peribadi jadi amalan ketelusan hati jadi bekalan kekuatan sifat baik hati bertimbang rasa dan simpati terima kasih yeah. Alia untuk bahan tiga juga ada sambungannya. Okey, okay, panjang pemahaman petikan sastra. Okey, seterusnya yang terakhir, siapakah lagi yang belum membantu cikgu? Hazi. Uh. Saya. Silakan. Pengaruh kepimpinan melalui teladan. Baik buruk jadikan sepadan. Menjadi kewajipan menjalankan tugas. Walaupun sederhana tetapi tegas. Kebijaksanaan berhemat perlu diutama, tidak membazir teliti saksama. Keutamaan kesabaran fikiran tenang, perkara susah menjadi senang. Peningkatan bakat diberi sokongan, tunjukkan kebolehan, jadikan dorongan. Nikmat mencipta budaya kreatif, perkembangan bakat semoga aktif. Ha, kembangkan bakat Semoga aktif. Ha, baik Haziq, terima kasih. Jadi bahan yang ketiga ini saya ambil daripada antologi Degahayu Bahasa KU okay, yang terbuka oleh Kementerian Pelajaran Malaysia pada tahun 2011. Jadi kita ada berapa bahan Wani? Kita ada tiga bahan. Apa dia Wani yang pertama? Kita ada sajak, kita ada cerpen dan kita ada antologi. Gurinda. Gurinda. Ah. Ha. dipetik pada antologi. Ah, betul. <laughs> <Wanit>. dia. <laughs> Confuse dah, Cikgu. Okey, tak apa, ni? Baik, kita tengok soalan yang pertama. Mm -hmm. ah, ha, soalan pertama, pemahaman petikan sastra. Bagaimanakah bentuknya? Baik, kita tengok. ya. Ha, soalan yang pertama, kita tengok. Berdasarkan bahan dua, ha, bahan dua tadi apa? Siapa tahu bahan dua tadi apa? Bahan dua tak silap saya, cerpen. Uh, cerpen. Bijak, Aha. mantap. Ha, okay. Cerpen, Rosh dia pun cakap cerpen. Betul. Aziz pun jawab cerpen tadi. Wah, Hazif pun sama. Bagus. Bermaksud mereka peka. Ya. Yeah. Ha, baik. Berikan maksud rangkai kata membuat keputusan. Ha, jadi soalan yang pertama merupakan ialah soalan yang mengaju pelajar tentang maksud rangkai kata. Mm uh -huh. Okey, dua maka Baik. Apakah yang kamu tahu tentang maksud membuat keputusan? Ha. Siapa nak jawab yang ini? Rangkai kata membuat hmm. keputusan. Rasanya, dua Rasanya, tunggu mereka menulis sekejap tu. Mereka sedang menulis tu. Ha. Nampaknya semua sedang menulis tu. Semua cik. sedang menulis tu. Ha. Apa yang anda tuliskan itu boleh berkongsi ya. dengan kami? Ha, ah, kongsikan segera. Okey. Ha. Ah. Okey, semua zoom out sedikit. Ah, jauh sikit pada kamera supaya kita dapat baca. Baik. Okey, jom kita nak tengok Haziq kata menetapkan keputusan. Alia seorang yang membuat keputusan. Shankaran membuat pertimbangan, Emeline menetapkan ketentuan, Rushaidi tetap ketentuan dan Chianing menentukan sesuatu pertimbangan. Wow, semua jawapan yang berbeza, cikgu. Ya, mari kita tengok jawapan yang sebenar. Terima kasih Wahni, tolong cikgu bacakan untuk semua. saya. Tadi Okey. jawapannya, Baik kita tengok eh. Jawapan, apakah maksud yang ini? Ya? Yang ini ialah saya keluarkan uh, ayat yang ada perkataan membuat keputusan. Hakim hmm. membuat keputusan memasuki bidang pentenakan... ...bersandarkan beberapa faktor. Jadi untuk menjawab soalan, rangkai kata membuat keputusan mesti tengok daripada konteks ayat itu sendiri. Ya. Ah, ha, baik kita tengok ya. Baik. Menurut kamus Dewan Perdana halaman 329 Membuat ialah menetapkan atau mengambil. Ha, siapa betul? Siapa betul? Siapa Ada betul, betul tadi? Ah, ha, cuba tengok. Aha. Ha, tunjuk sebagai bukti. Menetapkan atau mengambil. Ya. Siapa betul? Yang pertama sahaja menetapkan Okey. keputusan. Berapa orang yang betul? Hazik. Ha menentukan dua orang yang betul. Baik kita tengok pula maksud keputusan. Ketetapan atau ketentuan atau pertimbangan. Siapakah mm -hmm. yang betul? Siapa jawab ketentuan dan pertimbangan tadi? Cuba okay. tunjukkan. Cikgu tak percaya ni. Ha, so tunjuk balik jawapan. Ha baik menetapkan Ketentuan. Jadi siapa yeah. yang betul? Yang keren Shani Rasyidi dan Emily. Ah ha, tapi Syahdi tulis tetap ketentuan. Ya, yeah, tetap salah. ketentuan. Salah Syahdi. Dia kena menetapkan ketentuan. Yeah. Jadi apabila pertama yang pertama tu tetap tu salah, maka belakang pun salah. Salahlah juga. Ha, jadi kena berhati-hati ha, dengan yeah. imbuhan kata ya cikgu. Ya yeah, betul. Imbuhan je sebab setiap perkataan itu membawa maksud yang berbeza. Ya yeah, betul. Ah ha, contoh baik mungkin sifat, uh -huh. mungkin sihat. Ya. Yeah. Kalau membaiki, perbuatan membaiki pula. Betul. Ha, ah, jadi kerana adanya imbuhan tersebut boleh membawa maksud yang berbeza. Ya, yeah, itu dia. Baik. Soalan pertama, okey apa pesan saya? Ini jawapan yang lengkapnya. Uh -huh. Okey, cikgu nak tunjukkan pesan saya. Pastikan menulis sebahagian arahan soalan. Apa yang dimaksudkan sebahagian arahan soalan? Ini soalan kan? Jadi berdasarkan bahan dua, maksud rangkai membuat keputusan ialah ha, sesetengah pelajar hanya menulis menetapkan ketentuan sahaja. Jawapan yang pendek. Ha, tidak gramatis. Mm uh -huh. ha, boleh menyebabkan makah kurang. Ha, yeah. Begitu. Baik, jangan dihuraikan maksud rangkai kata. Sebalikkan, sebaliknya berikan saja maksud rangkai kata mengikut konteks. Tadi saya ada nampak salah seorang yang memberikan jawapan menguraikan. Mm ha, di mana tadi? Cuba pamerkan semula. Okey, semua tunjuk kembali jawapan. Ha. Aha. Aha. Ya, Adakah man. Alia seorang yang membuat keputusan? Ya, betul. Seseorang so, okay. yang membuat keputusan. Itu dimaksudnya menghuraikan maksud lagi kata. Ya. Baik, kita teruskan soalan seterusnya. Soalan kedua. Soalan kedua, berdasarkan semua bahan yang mana? Ya. Berdasarkan semua bahan, nyatakan sikap-sikap yang perlu ada per, pada generasi muda untuk dijadikan pegangan hidup. Uh -huh. Bermaksud jawapannya ada dalam ketiga-tiga bahan. Ya. Yeah. Jadi pelajar kena baca. Sebab itu kemahiran membaca 60%. Ya, yeah, betul. Baik, seterusnya ya. Tengok. Ah, ha, saya ambil sebahagian aja. Ah, uh -huh. ha, saya ambil yang ini saja. Ah, saya nak dengar suara Wani membaca. Boleh, Wani? Okey, boleh. Ah, okay. Merdu sungguh suaranya. Aduhai orang muda, bukalah pagi ini dengan pemikiran. Ukirkan tanah masa yang tercinta dengan berlatih kebijaksanaan. Bersama naskah keimanan, lalu kalian harus berlari memintas cahaya sebelum kelam menerpa serta duga dan cabar senja terima kasih wani ha tu ya saja cikgu oh kalau dia kelam masa aduhai orang ha. muda bukalah pagi ini dengan ha. pemikiran ah ha, begitu ya, itu baik, baru betul cikgu terima kasih ha hari ini kita bukan nak belajar deklamasi, kita nak belajar menjawab soalan ini, ini. Uh -huh. baik apakah sikap yang perlu ada pada generasi muda dalam bahan yang pertama uh -huh. ha siapa nak jawab Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ha. Ah, kita ada Rushdy dengan Shany. Kita minta Rushdy ah. ah, dulu lah jawab. Ha, Shady dulu. Perseked sekarang kena ada sikap positif, cikgu. Sikap positif apa sikap positifnya Shady? Ah, macam menolong orang. Menolong orang. Ha, kata menolong orang. Okey, Shany tadi? Shany, jawapan Shany pula. Cikgu. Pada pendapat saya generasi muda perlu bersikap bijaksana dan suka berfikir. Ah bagaimana mm -hmm. Shaina ber berpendapat sedemikian? Kerana ada perkataan kebijaksanaan dalam sajak. Ah di sini kita dah boleh dah ambil. Ya. Bahan daripada daripada perkataan kebijaksanaan ni kita dah boleh dah ya Shidenya, ambil ambil sikap positif yang ada pada generasi muda. Jadi apabila diambil nilai ini kebijaksanaan maka jadilah bijaksana apabila dikaitkan dengan sikap generasi ya. muda perlu bijaksana. Mhm. Uh -huh. Okey dan mempunyai iman yang teguh. Ya. Ha betul. Okey bagus tu Shaidi dan Shanding. Ha baik kan Shanding tadi ya. Okey ha, tahniah Shanding. Baik seterusnya itu dia bijaksana ya. Seterusnya bahan yang kedua. Kita tengok bahan yang kedua. Ha, bahan yang kedua tadi ialah cerpen. Saya ambil uh, satu uh, satu peringgan saja daripada sini hmm. untuk kita kaji apakah sikap yang perlu ada pada generasi muda dalam bahan ini. Baik, siapakah yang mahu memberikan pendapat? Emeline. Okey, silakan Emeline. Pada pendapat saya, sikap yang perlu ada pada generasi muda untuk dijadikan pegangan hidup ialah generasi muda perlu berani membuat keputusan untuk mencemburi bidang pertanian. Uh -huh. Uh -huh. Perlu berani ya, Emeline. Mana perkataan beraninya, Emeline? Jika dalam sajak tadi ada perkataan kebijaksanaan, nilai kebijaksanaan dan kita uh -huh. boleh jadikannya sikap bijaksana. Manakala kat sini, ataupun di sini, tiada perkataan berani. Yang manakah uh -huh. frasa yang menunjukkan... Kamu berani mengatakan bahawa itu ialah sifat berani Emily. Kak mana Emily nampak dia mengatakan ha. seolah-olah berani memutuskan. Ah, oh, memutuskan. memutuskan. Oh, maksudnya hakim ni berani memutuskan untuk menternak ayam. Betul ya. Emily. Bijak. Bagus Emily. Ha, baik. Ter apa ni kata, kata terselindung di sebalik perkataan itu. Aha. Baik, kita seterusnya Okey berani membuat keputusan. betul lah ni. Ha okey betul. Baik seterusnya. Bahan yang ketiga. Ha apa tadi? Gurindam. gurindam. Ha baiklah. Gurindam. Gurindam. Ha okey. Baik siapa yang nak memberikan sikap yang ada pada generasi muda dalam gurindam ini. Mhm. Ha silakan. Okey Syangkeren. Dan Alia, uh, kita minta c... syangkaran dulu. Uh, cikgu, sikap positif yang dapat saya cari dalam gurindang tersebut adalah sikap yang pandai menghargai masa. Uh -huh. Bagus syangkaran. Ada di dalam petikan. Lagi, ada lagi. Satu lagi, Alia nak cuba. Silakan, Alia. Pada pendapat saya, saya rasa sikap yang perlu ada ialah tekun semasa bekerja dan gembira semasa bekerja. Uh -huh. Ah, semasa bekerja kena gembira. Wani gembira wani. Gembira, cikgu. Saya pun gembira. Ya, kalau uh. kita tak gembira macam mana kita nak teruskan pekerjaan uh. kita? Betul. Baik, untuk gurindam ni senang nak mencari sikap positif sebab dalam setiap rangkap ni ada. Betul. Ha ah, okey. Jadi sekarang kita dah kaji ketiga-tiga bahan. Uh -huh. Apabila kita dah kaji ketiga-tiga bahan, cantumkannya menjadi satu jawapan yang lengkap. Ya, yeah. Baik, kita tengok okay, jawapan. sebelum kita nak tengok jawapan selepas dicantumkan ketiga-tiga bahan itu, kita nak berehat seketika lah dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam to Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri dan kini kita sudah tiba di penghujung segmen cikgu untuk kita sama-sama kita sambungkan cantumkan jawapan yang cikgu akan tunjuk sebentar nanti dan pelajar di talian semua masih okey masih bersemangat ni nak jawab soalan daripada cikgu Rohaiza kalau semangat tunjuk thumbs up. Okey, kalau mereka semangat anda di rumah pun sudah sedia apa kata kita teruskan dengan sesi kita. Terima kasih kan cikgu. Terima kasih Wani. Baiklah kita teruskan. baik seterusnya jawapan lengkapnya ya. Ha, inilah jawapan lengkapnya apabila kita cantumkan ketiga-tiga bahan. Ingat ya mesti ada bahan satu, bahan satu, bahan dua dan bahan, bahan yang tiga. ketiga. Ha, kerana berdasarkan semua bahan. Ya. Sekiranya tiada salah satu bahan, mesti tak akan dapat maka Penang. yang penuh. Baik, eh? Uh -huh. Baik. Ah, ha, kita minta tolong seorang belajarlah, tolong bacakan jawapan lengkap ni. Boleh. Siapa nak baca ni jawapan? Ah, ha, ni tak payah jawab. Anda tinggal baca je jawapan yeah. itu. Ha -ha. Siapa okay. nak membantu okay. cikgu? Haziq. Silakan okay. Hazik. Berdasarkan bahan satu, Sikap yang perlu ada pada generasi muda untuk berjaya dalam kehidupan ialah generasi muda perlu membangunkan tanah air dengan berfikir secara bijaksana dan iman yang teguh. Hmm. Berdasarkan bahan dua pula, generasi muda perlu berani membuat keputusan untuk melibatkan diri dalam, per, dalam bidang pen, pertanian. Seterusnya, dalam bahan tiga, sikap yang perlu ada pada generasi muda untuk dijadikan pegangan hidup ialah generasi muda seharusnya bijak menggunakan masa dan tidak menangguh-nangguhkan sesuatu tugas. Hmm. Ya, yeah, itu itulah jawapan yang lengkap dia. Dengar pesan daripada saya, pesan saya ataupun pesan guru. Hmm. Jangan lupa tulis sebahagian arahan soalan seperti yang cikgu sebut tadi. Seterusnya tulis jawapan daripada setiap bahan. Sekiranya ada dua bahan, kedua-dua bahan tersebut perlu dicari jawapannya. Sekiranya ada tiga, carilah dalam ketiga-tiga bahan dan terjemahkanlah dalam bentuk jawapan yang lengkap. Ya. Dan yang ketiga gunakanlah penanda wacana agar jelas kesinambungan isi. Jadi di sini cikgu gunakan seterusnya. Baik, teruskan. Ah, soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga ini dinamakan sebagai bentuk soalannya ialah pemikiran kritis. Kemahiran berfikir aras tinggi pemikiran kritis. Ah, ha, baik. Apa yang kritisnya? Ha, remaja ialah pemangkin kecemerlangan negara dalam pelbagai bidang. Sebagai remaja, apakah sumbangan anda untuk memastikan kecemerlangan negara? Ha, semangat anda. Ya, kena fikir sendiri ni cikgu. Dekat dengan pelajar ni? Ya. Sebelum tu, cikgu kenalkan dahulu teknik. Baik. Dah namanya kemahiran membaca 60%, maka kita perlu membaca soalan dengan teliti. Ya. Jadi cikgu perkenalkanlah selalu yang cikgu gunakan ya untuk ajar pelajar saya tu, pelajar cikgu. Pertama kita cari siapa dalam soalan. Jadi dalam soalan ni anda. anda apabila anda maka jawapannya saya. Saya. Di sini ada kekeliruan. Ha remaja ke anda? Mm -hmm. Maka kena baca betul-betul arahan soalan. Yang kedua. Apa arahan? Nak apa sebenarnya? Anda ni nak buat apa? Jadi di sini ada sumbangan. Sumbangan. Cari sumbangan. Baik, seterusnya cari isu atau temanya. Apa temanya? Di sini dah kata kecemerlangan negara, di sini pun kecemerlangan negara. negara. Ditekankan. Maka apabila dipendekkan jadilah sad. Wani orang mana? Sad. Saya orang KL, orang Sabah. KL. Sabar. Kalau Sat nak, ni biasa orang ha. mana Wani? Oh, orang Tawar, cikgu. Oh, Satna. baik. Jadi bermaksud, ada kaitan tu. Mm -hmm. bermaksud fikir sebentar. Ya. Sebelum terus menjawab. Baik, kita tuliskan ya. Ha. Jadi kita terjemahkan dalam bentuk jawapan. Dah pendek kan kita terjemahkan dalam bentuk jawapan. Mm -hmm. Baik. Ha, Alia boleh tolong bacakan Alia? Sebagai remaja, sumbangan saya untuk memastikan kecemerlangan negara ialah saya akan belajar bersungguh-sungguh agar berjaya dalam pelajaran dan dapat membantu kecemerlangan negara dalam pelbagai bidang. Selain itu, saya akan menguasai pelbagai kemahiran agar terus agar dapat menggunakan kemahiran itu untuk memastikan pencapaian negara terus cemerlang. Seterusnya, saya tidak akan melibatkan diri dalam masalah sosial kerana boleh merancangkan kecemerlangan negara. Ah, ha, baik. Ada tiga. ya. Belajar bersungguh-sungguh. Jadi siapa? Saya. Akan belajar bersungguh-sungguh supaya apa? Supaya berjaya dalam pelajaran dan dapat membantu kecemerlangan negara. Jadi jawapannya lebih berfokus. Saya masukkan tema dalam jawapan. Uh -huh. ha, inilah teknik SAT yang saya ajar pada pelajar. Jadi disebabkan subjeknya telah dinyatakan di sini. Maka ketiga-tiganya saya. Ha, uh -huh. Cuma yang berbeza hanyalah sumbangannya. Sumbangannya berbeza. Berbeza kategori ada yang belajar bersungguh-sungguh, ada yang menguasai pelbagai kemahiran, ada yang akan yang tidak akan melibatkan diri dalam masalah sosial. Mm -hmm. Shankar, masalah sosial tu apa? Eh Cikgu contoh masalah sosial ialah vandalisme, bullying sekolah, merokok dan gangsterisme. Ah bagus Shankar. Hmm, Baik, kita teruskan pada soalan yang terakhir. Okey. Ah, soalan Mari. terakhir. Soalan yang terakhir ni soalan baharu. Iaitu kemahiran berfikir aras tinggi penyelesaian masalah. Aha, ha. Dia. Baik. Apakah masalah yang berlaku dalam keluarga ni? Syahidi tolong bacakan Syahidi. Pada suatu malam, ibu bapa anda telah memanggil anda dan adik-beradik untuk berbincang tentang masalah kewangan yang dihadapi oleh mereka akibat pandemik COVID-19 bapa anda yang menjadi tonggak keluarga pula telah berhadapan dengan pemotongan gaji manakala ibu anda merupakan suri rumah sepenuh masa namun pandai memasak sebagai anak yang sulung bagaimanakah anda dapat meringankan masalah kewangan keluarga oh berat sungguh masalahnya Betul berat sungguh masalah keuangan ni kan. Tanpa wang susah nak melakukan sesuatu. Betul. Jadi tindakan anda ialah apa? Sebelum itu kita tengok dulu, apakah masalah besar? Masalah besar yang dihadapi oleh keluarga ini. Ha, masalah apa agaknya? Cuba cari. Nak kena selesaikan ni. Ha. Ha. Saya nampak di sini pemotongan gaji. Potong gaji. Aha. Ha, pemotongan gaji. Okey. Jadi cuba tengok pelajar kita, Dia cari macam, macam mana? Apakah masalah yang kamu dapat dalam situasi ini? Mhm. Uh -huh masalah kewangan. kewangan. Jadi potong gaji akan memberikan kesan pada kewangan, kewangan. jadi masalah kewangan. Ya. Jadi tindakan anda ialah sebagai anak yang sulung. Kita aplikasikan teknik SAT tadi tu. Uh -huh. S A T. Ha, berfikir sebentar. S dia siapa? S dia anak yang sulung anda bermakna yang saya Yang mana satu? anak yang sulung anda. Yang mana satu? Anda. Ha, ada dua ni. Anak yang sulung anda. Jadi jawapan nanti dalam bentuk yang bagaimana? Saya. Saya. Bagus Bani. Ha, Dan. Saya. Arahan soalan. Nak apa? Ha, kita cuba tanya pelajar kita pula. Ha. Ada yang nak jawab? Ha, okay, ah, baik, Ya. Saya rasa A ialah cara atau langkah atau usaha kerana kata tanya bagaimana menunjukkan pertanyaan untuk cara. Ah, Baik, bagaimanakah. Cara lah. Okay. Cara atau langkah. Jadi, saya nak buat apa? Jadi, apakah tema dia tadi? Masalah keuangan. Saya ni perlu buat apa untuk membantu keluarga dalam masalah keuangan. Mm -hmm. Jadi, apakah bentuk bantuan yang kamu nak berikan? Sebab soalan ni saya benar sendiri supaya dekat dengan pelajar dan situasi sekarang. Ya. Ha, Okey, baik, baik Cikgu, mungkin Cikgu boleh tunjukkan jawapan kerana kita sudah ha, okay. masa sudah mencemburui kita Cikgu. Baik, terus cemburu Aha. betul. Baik, sebagai anak sulung cara saya untuk meringankan masalah kewangan keluarga saya ialah saya akan nampak mengamalkan budaya berjimat cermat. Uh -huh. Pertama, agar dapat mengurangkan masalah kewangan. Selain itu, saya akan mempromosikan masakan ibu. Kenapa? Sebab ibunya pandai memasak. Ah, dah ada simulasi kat situ. Kan? Dan seterusnya saya akan menasihati adik-adik agar mengamalkan cara hidup bersederhana dalam perbelanjaan. Mm -hmm. Supaya dapat mengurangkan beban kewangan yang tanggung oleh bapa. Yeah. Itu jawapan yang lengkap untuk soalan penyelesaian masalah itu dia. jadi kita dah uh, selesai untuk membincangkan kesemua uh, soalan-soalan yang diberikan oleh cikgu hari ini dan itulah dia wani harap anda semua dapat uh, mengambil segala ilmu dan info yang diberikan oleh cikgu Ruhaiza Omar selaku jurulatih utama bahasa Melayu dari SMK SMK Puchong Perdana dan uh, cikgu Wani ucapkan terima kasih banyak atas ilmu yang telah dikongsikan hari ini dan wani juga ingin ucapkan terima kasih kepada pelajar dari SMK Puchong Perdana kita ada Nurul Alia Haziq Aiman Rushadi Azri, Emily Kistina dari SMK Damansara Jaya pula kita ada Shankaran dan dari SMK Bandar Utama Damansara 3 kita ada Ong Chien Yen. Dan Wani doakan all the best to you guys dan semoga kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021 dari saya Wani Kerry. Bye bye. Didik TV KPM Hai saya Puan Rashidin Binti Saimin Ibu kepada calon SPM 2021 Daniel Amirul Ikhwan bin Tajud Arifin Berharap agar anda semua dapat memahami Cara menulis jawapan bagi soalan pemahaman Petikan sastra yang telah disampaikan oleh Cikgu Rohaiza Omar Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua Saya Muhammad Saimi bin Muhammad Rashid Bapa kepada Muhammad Afiq Haziq bin Muhammad Saimi berharap agar anda semua memahami cara menjawab soalan pemahaman petika sastra yang telah disampaikan oleh cikgu anda. Gunakanlah teknik yang diajar untuk menulis jawapan yang terbaik. Elakkan kesilapan dalam menulis jawapan. Bacalah soalan dengan teliti supaya jawapan yang ditulis menepati kehendak soalan. Saya sentiasa mendoakan agar semua calon SPM 2021 termasuklah anak saya sendiri akan memperoleh keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM 2021. Salam sejahtera. Saya Odeh Guru Tarik SNK Pucung Perdana berdoa anak-anak murid berjaya dengan cemerlang dalam peperiksaan SPM 2021. Seperti yang diketahui, pantung sajak cerpen novel dan jenis sastra yang lain sememangnya warisan yang perlu dipelihara agar tidak ditelan zaman.